Okey, assalamualaikum. Selamat malam. Mana, mana, mana cantik dia tu. Okey, sekarang ni kita nak pergi ke depan. Apa dia? Ya. Siapa yang faham apa yang saya cakap? Sila komen ke Tamia. Okey, siapa yang Ya. Apa dia? Mesin basuh. Ya, kedai Dobi. Papa tahu. Mesin basuh. Mana, mana, mana? Mana, mana? Mana, mana? Roti canai pula. Ya ampun. Okey, Ana. Roti canai. Boboiboy di peti. Boboiboy. Okey. COD kan eh? Kalau mama? Mama COD tak ajak kajang. Kat Petronas ah. Kat Petronas ah. Okey, bye guys. Bye. Ni Kiki Tina. Bye. Tempat isi minyak. Kajang. Kajang. Kajang? Ayah Ahad. Mana? Ayah Ahad. Petronas? Poti. Poti? Poti. Poti. Polis. Polis. Tempat. Aku pula kat sana tu. Baking kereta. Okey. Kalau mama tunggu COD kat mana? Kat situ. Dekat depan sana. Kat, oh, kat sana. Kat tiang, tiang. Tiang bendera, kat tiang bendera. Tak tu mama. Ya, mama hantar kat sini. Putih bendera tu yang. Negara apa? Taklah. Yang putih lambang Petronas. Lambang Petronas. Yang dua tu yang Malaysia, Malaysia, Malaysia dengan Selangor. Malaysia dengan Selangor. Hijau-hijau tu. Okey, kepada rambut papa, rambut kakak. Kalau nak COD, nak beli Dori, kita tunggu, boleh tunggu dekat Petronas, dekat Shell, JPJ. Ya, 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 apa-apa? Siapa, siapa? Abang tu, solo ambush ke? Solo ambush ke tu? Cari hantu ke? Ana, nak jawab. Ya. Tengok orang. Saya duduk atas lantai. Okey, kakak tolong pegang. Kakak tolong pegang. Okey, papa jalan. Beli es krim apa? Mama cakap jangan beli es krim. Gopal. Gopal Boboiboy. SK Robin tak apa, tak apa. SK Robin dah. Nak cakap macam ni. Eh, di kantor lah. Aku buat juga kantor. Kantor apa? Tak faham. Opan. Kat rumah. Tak tu dia tu. Ha. Tak tu tu tak. Ha. Apa tu? Nak tengok lah. Tak tu tu nak tu. Apa tu? Apa tu? Apa tu? Tunjuk. Gopal ke apa? Haa, topal lah tu. Dia makan pisang goreng. Pisang goreng. Tunjukkan pisang goreng pada. Tunjuk dia. Tunjuk. Boboiboy, api. Boboiboy, api. Boboiboy, api. Boboiboy, api. Durian ke. Durian ke dekat sini jual. Ya ampun. Tunjuk sikit kat durian. Pada ni lah. Papa tak suka makan durian, kakak. Adik suka. Adik tutup. Tunjuk sikit durian dek kak. Tunjuk ada durian. Durian. Dia tengok anak. Dia tengok lo. Ya. Dia tengok anak. Ha, dia nak belanja anak sut. Apa? Lampu dia birunya. Apa dia panggil dah bagi free? Oi, poti. Poti, poci. Poti. Ha. Bayar. Ha. Poti. Dapat lagi poti. Ha. Ambil gambar anak tu dia cakap apa? Dia marah apa? So lembus ke? Oi. Eh, kalau anak sepak orang tadi tu nangis. Guys, ada setan guys. Kalau anak sepak orang tadi menangis tu. Papa. Mak kau papa dekat sana tadi. Dah lepas dah. Yang tak teke mama tutup. Yang kat teke mama tutup. Kat gadget sana. Teke mama tutup. Kat flat ni, kat flat ni, kat flat ni. ST. Ya, ada.
Ada je kan mama nasi yang hebat kan? Ada je. Okey tu ada. Tak kita nak ada je tu ada tak ikan. Ada je. Ada je. Ada je. Ada je. Ada je. Ada je. Ada duduk tepat. Main apa guys? Guys main apa guys? Gopal. Gopal. Gopal macam mana nak? Gopal. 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 Tak apa you apa ni? Hah? Ada Gopal. Gopal macam mana Gopal? Gopal. Anas. Anas. Gopal buat macam mana? Apa? Apa tak Gopal lah satu. Gopal. Gopal dulu, Torzi. Macam tu ke? Ya. Ini Gopal suka-suka sama na. Itu India. Itu Gopal misai panjang. Buat doyo. Okey, boleh off lah. Okey, bye guys. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye.